Mentan Warashbi kekubur. Syasya du driver truk hak mobil. La sakut hak ni kariat. Mentan lalai sgi. Kat kom geripuat laong. Hak ni ke video bi isyap ting. Layu i bak ni ke truk la sakut hati mencuk ni kariat. Bat stang siksai. Kani ke truk laham. Kani ke truk bakit jekit. Kalas aku dah kena kariat berima. Bentar lalai sengi. Syo-syo kat kom geripuat long. Kat kom dah kerja tu cung driver cung kena ke truk. Ulong. Kani ke jengja. Kalaja tang nak kenal motion ni ayah ke Google Map. Henry kani ke Google Map kalas chat penuan plak ya u. Haka mementah. Ulas aku dah kena kejaka. Kabal long ru kebakim bat kebak ima. Shushulong, wat lana kaling kilat aji ngarap kilawan ban diarap tadi kini ketrok. Henry kelong ke bejejar. Namar kini ketrok kelong ke bahaya ban ke bejerong. Ban sakawai. Namar ke jingkim ban ke jingrin jok ke surok. Halor kini ke jingja jok ke jingsakun jok kini ketrok. Dan bok. Namar om syamladan menunggu rumah bensau. Lani baladu'e yelah ke jok ke jingim. Shushulong, kini kencing jakam di shu kesin menikong. Bagi beriuk ke syasyan haka Google Map. Lani kido-kido ke apsi bapak pentem ikil linti ke singgeng. Lani ke navigation apps. Henry ke juja dan kepor syak kepor. Kini kencing jajuk kencing sakut juga di ketrok hati bin juga di kariat. Kini ya China. Empat long. Basako ikadau juga kencing sakut juga di ketrok. Kalau pandai dan kencing di kiat jom di driver. Damar hakapur bagi periuk yang naik jingi rap. Udi driver jom di ketrok. Ulam bukan. Kuplish pun.